Halo, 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 assalamualaikum. Selamat pagi ya, sebab sekarang kita pukul 1 pagi dah pun. Lambat 40 minit daripada jadual dan sepatutnya. Okay, hari ni kita nak review gameplay Far Cry 5 bertemankan sahabat saya, sahabat sejati saya, sahabat saya handsome belaka, iaitu Zero Neo. Zero? Zero. Ada Zero? Tak dengar sangat? Suaranya perlahan. Yeah. Hari ni kita sebabkan hari ni pada tepat jam 12 malam tadi Far Cry 5, siapa yang dah order digital lah dah boleh main. Dah lama tunggu dekat berapa hari lah tapi akhirnya boleh main. Kebanyakan orang tak berapa minat lah Far Cry 5, tapi bagi saya lah Far Cry 5 ni antara satu franchise game terbaik dari Ubisoft selain daripada Rainbow Six dan juga Assassin's Creed. Betul tak Zero? Betul? Betul tak? Betul tak? Betul-betul. Ha, betul. Aha. Ya betul kan je. Okey, hari ni kita nak preview sikit daripada awal Far Cry 5 ni. Far Cry 5 ni lain sikit daripada Far Cry 4, 3, 2, 1, 0 apa semua yang lain-lain tu. Sebab dia kata dalam ni radar tak ada. Ada kompas je. Ah. Tak semudah dululah. Dalam ni kita ada kita nak jumpa buang tu. Apa nama buang tu? Cheeseburger lah. Okay, first kita nak kena create karakter rasa. Kena pilih perempuan ke jantan. So sebab kita ni feminine, kita pilih lelaki. Okay, kau pilih apa, lelaki perempuan Zero? Lelaki. Pilih lah lelaki. Tak apa, kita kunyit lah lama sekejap lagi. Okay. Apa ni? And I saw, behold, it was a white house. White house. House tu rumah. White horse. And hell follow him. The father said lah. Dalam ni orang kata apa, macam agama diorang ni lah. Dekat Montana, USA. Tapi pekan ni memang ada rasa. Tapi tak adalah. Montana ni memang ada. Tapi tak adalah teruk macam ni. Sebab ni fictional. Kita nampak lain daripada lain sebelum ni, kita nampak diorang buat dekat negara-negara luar, negara benda-benda yang tak ada lah. Sekarang ni dia buat kat Montana. Ada macam-macam benda baru hasilnya lah. Bagi yang pernah main Far Cry 4 yang lain-lain tu, tahu lah macam mana. Montana. Montana. Big sky country. The treasure state. Cantik gila. We've got a lot of names for it. I just call it home. Lived here my whole life. So maybe. Still amazed at how beautiful it is. Maybe that's what blinded us to how ugly the people were getting. Good day to you, brother. You don't understand. No one took these groups seriously. They were different. Religious. Militant. It was a goddamn cult. Collapse is upon us, my children. They started buying up every farm for miles. Then the radio station. Not long after that, they even had the fucking cops. Their own sovereign religious state. Built right here. Under our noses. Ain't no one coming to help us. This government can't do shit. We're on our own. Demands we save those lost souls, whether they want to be saved or not. People don't want to believe groups like this exist. People are scared, man. Some will wish to harm us. Some will wish to destroy all that we have built here together. We don't know what he's capable of. Who? Their leader. Joseph Seed. They call him the Father. And those in the outside world are blind. They do not believe. They have no faith. But I will make them see. Kejam. Hey rookie. Rookie. Wasting your time. There's no signal out here. Crossing over the henbane now.
Jadi macam kita ni macam orang kata apa? Kita Ghost Recon dulu kita main wildland macam tu lah lebih kurang. Kita dihantar untuk selamat teman dan. Oh, boleh tengok pergi kanan. Boleh zoom. Boleh zoom. Sometimes it's best to leave well enough alone. Yeah, well, we have laws for a reason, Sheriff. And Joseph Seed's gonna learn that. Pratt, open a call with dispatch. 10-4. White Horse to dispatch, over. Miranda! We're approaching the compound, Nancy. Over. Roger, Sheriff. Planning to go through with this? Over. We are. Unfortunately, still trying to talk some sense in our friend Marshall. Over. All right. Lucky I'm not there. If you get into any trouble, you just let me know. Over. 10-4, over and on. Maybe we should have brought Nancy along with us instead of the Proby. These Peggy's wouldn't fuck with her. Pratt. Why do you keep calling them Peggy's? Project at Eden's Gate. PEG. Peggy's is what the locals call them. You know, they started off harmless enough a few years back, but now they are armed to the teeth. You know, they're looking for a fight. Are you scared, Sheriff? We're here. Compound's just below. Ooh, bandar tu bakal. This is a bad idea. Last chance, Marshal. So, misi kita dekat pakrasan ni, kita kena jatuhkan kop. Ataupun agama pasu dalam dia memerintah dengan cara kuku besi orang kata tak ikut cakap macam superhero lah bagi aku Super Sam kau Super Zero tak kau macam Robin lah kau macam Robin Zero Zero Bin kau kena pakai spender. Okay. Now listen up. Three rules. Stick close. Keep your guns in your holsters. And let me do the talking. Got it? Got it. Rookie! All right, everyone. Stay sharp. Let's go! Okay, dah masuk. Grafik dia cantik. You'll be in the church. Okay, ada bunga, cantik. Apa ni? Danger, admitted to authorized personnel only, no smoking. Tak boleh hisap rokok, bagus. Hai, bawa. Cantik kan kot bang? Semua ni, orang kata apa? Military apa, mercenary ke menantang semua. Ganggu, okey lah, semua hipster, budak sini semua hipster. Okey, tak boleh nak. Kerana kita tahu kita pergi sana, sebab sana ada titik warna kuning. Dia punya sensitivity ni perlahan sikit. Kita naikkan sikit. Internet dia sikit. Alright. Okay, go. Okay. Dia cantik. Luas. Dah, jangan gaduh, jangan gaduh. Oh, masuk. Serif. To get your name in the paper. You'll be fine. Relax, Sherry.
Lex. Vamos, con mucha. You can feel it, can you? Jiru, dia ada masalah sikit. Dia baru nak main, lupa je kena roll lagi sebelum pergi. Eh, Jiru. Kenapa? That is why we started the project. Because we know what's next. Jam ni kita akan main lagi. Okay, kita preview. Dia punya view kita tengok juga. Kita nak pergi game ni sana kan. Take our freedom. Ini cantik. Oh, tu je. Take our faith. We will not let them. Gameplay dia lagi smooth lah daripada Far Cry 4. Leader dia cakap. There will be no more suffering. Joseph C. I have a warrant issued for your arrest on the suspicion of kidnapping. Tempat orang ni tak lengkap tentu. Tak ada orang tu leader tempat ni. Dah. Bawa-bawa orang mengucap. Tombat tak boleh ke? See, they've come for me. Oh, whoa, whoa, sabar, sabar. They've come to destroy all the weak build. Relax. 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 Grafik dia cantik eh. Dia punya texture. Perut dia, pusat dia pun nampak. Tarik dalam pusat dia tu. Cahaya tu lawa. Belum PS Pro lagi ya. God will not let them take me. Rambut panjang ni kat sini tak ada kedua-dua rambut. The first seal and I heard is it were the noise of thunder one of the four beasts said, come and see. Step forward. And I saw. And behold, it was White Horse. White Horse. And hell followed with him. Rookie, cuff this son of a bitch. God will not let you take me. Gabby, yeah, we're gonna Gabby. Rook, put the cuffs on him. Let to arrest the father. Ayah! Kamu dah jumpa. Dah kumpul dah. Sometimes the best thing to do is to walk away. Yeah. Game Ubisoft kita pernah main apa? Kena ingat balik. Assassin's Creed. Let's go. Apa lagi eh? Ghost Recon Wildland. Aku tak main sampai habis sebab aku malas game boring. Marshal, take point. We're going right. On it. Stay on the path, rookie. Hey, wow. Sire, dia punya cahaya, dia punya kayu, dia punya baja, dia punya kotak orang, dia janggut tu cari. Oh, wow. Tarik. Go, shut up. Rookie, keep up. I am a federal marshal. I'm ordering you to stand back. Stop now. Stand back. Stand back. So, mana ni nak beli game pakai-pakai ni? Bila tengok game kita orang eh. Kita mana? Kalau sorry, kita orang tak stop. Minta maaf. Apa kita orang main, apa kita orang cakap tu berdasarkan apa yang kami rasa ni. Oh my god. Sanggup mati, dia orang sanggup mati demi leader orang ni. Oh god. Oh. Lepas. Ada cerita movie dia macam yang cerita tak
please, stop it. Okay. Are you there, sir? There you go. Dispatch. Oh my God. Everything is just fine here. No need to call anyone. Yes, Father. Praise be to you. The hell, you know. Lagi Far Cry 5 ni, Far Cry, dunia Far Cry ni dia mantap dengan lakonan villain setiap siri. Macam Far Cry 4, Far Cry 3 ada villain dia ni. Paling top Far Cry, oh, Far Cry 3 je sir. Bukan dengan villain Far Cry 3 ke Far Cry 4 villain? Far Cry 3 dia ada Mohawk kan. Bagi yang nak beli pakai ni, ada banyak macam edition. So kita ada edition gold edition, di mana kita ada untuk pakai DLC. Kita dapat selingan season 5 untuk semua DLC yang akan datang. Ok, kita tengok lepas ni sebab dia orang nak bakar kita. So mesti dibakar apa kata. Oh, popa tu ambil lah. Dia aku tinggal je ni. Oh, dia tinggal aku dan tu. Pakai primer je yang aku tak nak main. Pakai one pun aku tak nak main. Aku nak main pakai tu, pakai tu. Aduh. Oh, wow. Aduh. Sakit bontot, dia tembak bontot. Dia dah terempas, so kita tak dapat tarik kod leader ke muka pengadilan. Sebab kita terlalu pandai nak tangkap dia kat tempat dia. Lepas dia universiti. Batu. Oh ya, yeah. Far Cry boleh melihat batu. Batu, dia suruh buat apa lagi? Dia suruh nyuruh pemester baru pergi rumah tu lah. Siapa?
Okay, I got you. Walk with you then. Venga, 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 karena orang tahu so kita dan ammo ini dalam pasal menyuruh kalau lupa lari jadi syaitan. Lari je lah. Lari sahaja. Pertama kita dah berjaya. So, controller dia pun, controlling dia pun bukan biasa. Oh, Jesus Christ. Rook, I'm sorry. I thought they got you. Come on. Come on. Come on. Check the room, Rook. Oh, Jesus. I had no idea. Fuck. We're putting this whole family away. All of them. Fucking lunatics. We're gonna get out of this, Rookie. First things first, gotta arm ourselves. Here. All right. Here's what we're gonna do. There's a road out there. We're gonna take it, we're gonna head northeast. It's probably only a few hours back to Missoula. And then, we're gonna come back here with a goddamn National Guard. Right. And we're gonna take out the rest of these. I'm the entire one. Okay. Oh,
Rookie! Watch that man, Rookie! Keys for the truck! Cover me! Aku nak mati. Apa hal? Kena pistol. Dah, nak meninggal lah. Wah, tak apa. Kau nak masuk. Oh, masuk ke dalam. Tak tahu bang, ni kan Malaysia. Malaysia belah kanan. Tak nak tembak apa. Oh, lean out. Okay. I'd be dead if it weren't for you. Yes. We gotta get back. But we gotta be smart. We don't know who we can trust. Fucking yeah. Oh no. They got the roads blocked. Hold on! Whoa. Hold on! We gotta get off the main road! More behind us! Oh, what the hell? Dynamite the back of the truck! Use it! Hurry! Take him out! Kan nak guna. Oh. Kan nak guna. Oh. Ambil kau. Ambil. Is that a fucking plane? Don't you tell me they are fucking air support. Abo. Benda pula kata tembang ni. Apa benda tembang? Okay. Menanggung kereta lah tu. Lambu, jangan langgar! Oh, he's coming around! Fuck! You motherfucking psychopath! You motherfucking face! Fuck! Damn it! In front! Are you fucking kidding me? Betul feel ke apa ni? Panjang lah dia sampai satu mission. Kalau dia pun orang kata apa, dia nak ceritakan apa yang jadi kat Montana. Macam mana leader dia, macam mana dia perintah dan orang dia macam mana. So sekarang ni kita akan jumpa bahagian baik Montana pula. Bahagian yang baik. Bahagian orang kata apa, macam rebellion lah. So daripada dulu sampai sekarang Far Cry kita jadi rebellion. Tak ada lah, sekarang ni kita jadi macam pelan amat lah. Macam dulu kita jadi mercenaries. Tapi ini kita jadi macam government punya agent, polis ke, masa ke, apa macam tu lah.
terperangkap antara kita terperangkap antara isu dekat Montana yang dalam ni lah, antara cult. Ni sekarang kita jumpa dengan brother botak ni. Brother botak ni mungkin di bahagian rebellion. Rebel, the rebel. The roads have all been closed. Means the phone lines have been cut. It means there's no signals getting in and out of this valley. But mostly it means we're all fucked. Cik. Banyak ni tatu pak cik. Goddamn collapse. They all think the world's coming to an end now. They've been waiting for it for years, waiting for somebody to come along and fulfill their prophecy and kick off their goddamn holy war. Well, you sure as shit kicked. It's America, boy. Smartest thing for me to do would just be to hand you over. Tak baik tu, kita sayang mereka. Belum buka kedai ni bang, sakit. Terima kasih. Terima kasih sangat. Thank you very much. Abang ada anak perempuan ke, adik perempuan ke, jadi nanti. Get out of that uniform. We need to burn it. Huh? There's some fresh clothes there. Mahal bang baju ni. When you get changed, you come and see me. We'll see if we can unfuck this situation. Unfuck? Boleh ke unfuck? Uish, dia calut pula, sorry. Dia cakap dulu. Oh, ni bilik dia. Ni bilik kita. Kita kena change clothes. Kalau nak main game ni, pastikan ready-ready. Tutup kasut aku. Okay, sekarang ni misi kita adalah tukar baju. Susah kat misi ni eh. Objektif sangat susah. Kita ada gambar. Dalam ni pun ada banyak Easter egg eh. Kita boleh tengok Easter egg daripada Far Cry 1, 2 dan 3. 4 sekali. Pakai primer pun ada juga. Sekarang ni Ranger, build for the toughest road. Okay, sekarang ni gambar base dia lah, apa semua tu lah. Ni apa ni? Dia lah tu. So, pakcik yang kita jumpa ni, dia ni ada seorang patriot. So, dia buat keputusan, dia ada dua pilihan. Antara serahkan kita dekat cult ataupun dia tolong kita. So, dia tolong kita. So kita bakar baju kita yang mahal ni, beli dekat lokin. Tukar baju dulu. Okay, ini buat dah sampai fasa kita buat orang. Masa Far Cry sebelum ni tak boleh buat semua ni lah. Tak boleh buat muka orang apa, kita kawal orang kata apa strategically kepada karakter tersebut. So story dia berpusing pada karakter tersebut. So karakter dalam tu nama dia John. So John sampai habis. So dalam ni kita buat karakter kita sendiri, nama kita sendiri. So nama ni aku akan letak nama Sameon. So Sameon ni muka dia tak ganas sangat, dia tak lembut sangat. Sameon ni muka dia kulit sawo-sawo matang. So tak adalah hitam macam ni, tak adalah putih macam ni, tak adalah gelap lah, gelap lah. So kita buat antara sedang-sedang lah, ada tan sikit. Oh ini lah, Asian look. Ya boleh, aku tak faham bila orang kata Asian look. Dia orang akan tengok, Chinese. Aku pun daripada Asian juga, tapi aku bukan Chinese. So orang ramai akan cop Asian ni Chinese saja. So nak bagi tahu, Asian ni ada macam-macam jenis bangsa di dunia.
Asia apa? Di bahagian Asia ni ada macam-macam bangsa, country. So macam mana kita boleh ni lah, muka dancer macam muka aku. So kulit dia aku bagi sawo matang. So relax sikit lah, sebab kita pun orang yang banyak tu but. Rambut lah eh. Rambut. Oh. No. Oh, hantu hutan. Ah, ini no. Saya punya member seorang lagi. Hantu hutan, dia menyebut anak apa? Okey, sekarang ni kita nak pilih rambut pula eh. Rambut ni sebab muka kita ganas. Muka saya tak ganas macam muka dia. Jangan, muka saya jambu. Okay, rambut ni kita bagi rare sikit lah. Kita bagi rambut macam mana rambut kita. Rambut kita macam mana rambut nak letak. Rambut kita bagi rambut. Haa ni lah, biarlah. Okay, rambut ni. Oh, final choice rambut. So, takpelah, macam ni okay. Tak nak, ramai orang akan pilih ni. Orang kata tu first choice sebab dia unik dan pelik. Apa kata kita pilih yang regular, rambut regular. Rambut yang ada orang tak, semua orang ada. Macam ni lah, regular hair. So, kita ni normal lah. Upper body, okay. Baju. Okay, kita ni karakter kita ni berjuang untuk negara Amerika. Asyik, kenapa baju dia semua kotor? Aku tak faham, Zero. Pakcik tu tak pasal baju ke? Oh ni pasti cantik lah. Tapi kita ni orang, karakter kita ni orang yang orang kata apa, rock lah, ganas tu. Oh. So kita ambil yang ni lah, warna apa ni, warna peach ke, tak tahu lah. Sleeveless lower body pula kita nak pakaikan dia seluruh dalam. Seluruh dalam boleh, ni seluruh je semua. Okay, kita hijau lah, hijau lah, dia macam kita punya watanya. Oh ni lah, oh bau ngam. Oh dah equip dia. Handwear pula, headwear pula. Kita punya topi, tak boleh tak pakai, tak pakai tadi. Tak pernah aku pilih rambut kalau pernah pakai. Haa, boleh. Handwear pula. Ini apa ni? Duct tape. Belum apa lagi dah darah lah. Pakai je lah merah. Pelik pun pelik eh. Okay, dah lengkap. So nama dia tak tahu ada pilih nama ke tak. So kita confirm ke dulu. Tak ada pilih nama. Dia so, tak ada nama. Letak nama. Oh, aku nak bagi nama Samet on. Tapi ada aku tak boleh macam ada apa ni. Tak apa tu. Kita nak uji mata kita. Oh boleh gerak tadi. Dia kali ni punya melee weapon dia tahan. Tahan lah macam-macam jenis dia. Lepas tu dia punya grafik pun yo, macam bagi akulah kata not bad lah. Boleh lah. Bukan boleh lah. Memang bagus pun. Untuk performance dekat PS4 Fat aku ni. Oh, aku nak baca surat jap. Dear Mr. Roosevelt, I'd like to interview you about a recent altercation with government official over you over your right to collect rainwater, eh? Nak collect rainwater pun kena pakai permit ke? Malah aku baca semua. Sebab aku malah nak baca, so kita skip saja.
Atas tu kau dah suka lagi. Ada 9 file kot dalam rumah sahaja. 9 file? Dad, I got your message. Good to hear they're roping the charge. We try to come out for part of the summer. Ricky want to show you how he's ready without any wool. English, slang Kelantan. But, got a lot of wool at college. Ni anak dia ni. Nanti kita dapat tengok dia. Malah tengok ada apa ni. The Roston Brothers. Dia macam poster dia menarik. Mancing? Nanti kita boleh mancing eh. Oh, petai ada bunyi eh. Kata apa, benda-benda yang kecil-kecil ni pun detail dia. Memang detail lah letak. Ada pintu. Dia buka. Oh, kena kunci. Tak boleh. Kita tengok keliling. Ha, detail-detail dia pun kadang tu kena tengok juga. Ya, yeah, sabar. Kita tengok. Kita nak kaji rumah ni. Kalau kita gerak pergi ke objektif kita. Oh, boleh ambil skop. Boleh ambil skop. Oh, ada molotov. Ada. Tapi ni kena keras lah. Boom. Oh, kena keras. Semua kena keras. Rasanya lah. Oh, boleh tukar utility. Ni apa? Oregano. Nak masak ke apa? Beli soal gym soal ni untuk buat ubat ke apa semua datang tu. Boleh berubah. So, kita guna kita punya penumbuk dulu. Ni apa? Bilik air ke? Yo. Shower shower sebelah tu. Don't drop the soap. Sorry ya, salah slang. Don't drop the soap. Bukan drop the to drop the soap. Drop the soap. Dia apa ni? Ada pipe. Ambil juga. Oh, boleh naik atas eh. Aku rasa tak boleh buka lagi ni. Apa? Sebab kita dah habis jelajah rumah ni. Do not drink water. Jangan jeruk. Jangan minum water. Dan jangan jatuh dengan sabun. Pakcik ni dia pantang tengok orang jatuh dengan sabun. Oh, bilik ni boleh masuk. Ada surat. Local fight to use water. Okay. Untuk makluman kita punya viewer, kita orang akan buat secara berepisod Alfa-Alfa gameplay. So episod pertama ni kita akan buat secara live. Episod kedua mungkin live, mungkin kita akan record sahaja. Kita, mungkin episod-episod akan datang kita akan main secara multiplayer guna gameplay saya dengan Zero. Kita main co-op. Macam pelik eh, kita masuk rumah orang, kita geledah rumah orang. Ya eh, yang menonton, yang buat macam tu. Takut kena halau tu. Oh, bunyi petais. Wah, dia punya detail pun agak menarik. Oh, aquarium American. Okay. What till park. Okay, ni ada dia punya kalender. Hope County, cerita kita dekat Hope County. Siap pakcik, tunggu lama. Eh pakcik. Sekejap kan pakcik. Baca ni sekejap. Ni apa? Oh, Jacob Seed the Soldier. Only thing Scarfather Week seem to running a few psychological experiment up north. All sort of nightmares. Story about people turning on that. Okay, blah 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 blah. Okay, siapa ni? Ni kita punya objektif eh. Ni mungkin family dia. Ni semua family dia. Dia punya in charge apa semua. In charge of recruiting for the cult. Oh, ni semua dia punya tu. Lebih kurang macam Ghost Recon Wildland. Ni jahat tu. Dia ni yang manipulate kita tu. Ni punca sekalanya. Sabarlah pakcik. Leader, ni leader dia.
leader of the project of Eden Gate. He believes a great collapse is coming and think of himself as a modern day Noah. Dia anggap diri dia macam Nabi lah. Anggap diri dia macam the chosen one. Think God speaks to him. Told him to save as many souls as he can. Tapi dia banyak bunuh orang, sama je. Now that he started the reaping, his followers are willing to die for him. Macam brother ke sister, apa tu, akak yang kena bilah helikopter tadi. Macam tu. He had his people build 3 massive bunkers to protect themselves when his prophecy come true. The guy is an absolute nut job. Dia ni gila. Macam ayah pin. Tapi ada orang ikut juga. Ada orang minum susu kaki dia. Siapa nama dia? Apa nama dia? Aku lupa nama dia siapa? Joseph C. Joseph. Ayah Joseph. Ayah Joseph Pin. Jopin. Pakcik, tak lama nak tunggu. We need to talk. Sekejap, tengok dulu. Apa benda tu? Kenapa? Oh, ni dia punya peta. Map. Tak, macam kita tengok bawah kiri kanan atas sebab tak ada radar eh. Aha. I didn't properly introduce myself back there. Most folks call me Dutch. Minta maaf, pakcik. I've been trying to piece together what's happening up top. It ain't good. Little I can gather is that your partners are alive. For now. Seems they've been split up. Each one handed off to a different member of Joseph's family. You want them back, I get it. I get it. I got friends that have been taken too. Problem is, there ain't no help coming. Nobody knows what's going on here, and they won't know until it's too late. There's gotta be people out there willing to fight back against this cult. We need to show them how. We need to build us a resistance. So the first thing we're gonna do is get control of this island. Once we got some breathing room, we can figure out what's coming next. There's a gun and a map in the safe over there. Take them. I'll give you a call. Pakcik ni pun boleh tahan juga. Dia punya cassette radio ke apa tu. Lepas tu player orang dulu panggil yang main disc ni. Disc player ke apa tu. Record. Wow, ada peta, ada pistol. Oh, hold L1 to open your weapon wheel. Select this desired item with R, right analog stick, melee and throwable offer a deeper selection. Navigate within a slot by pressing left and right D-pad. Thank you for the. Those fuckers are willing to die for the psychopath that's leading them. Kami bagi primary dengan ya, kalau four. Zero sangat takut. Okay, tadi kita dah habis dah cakap ni, kita kena exit the bunker. Oh, objektif yang sangat susah. Macam mana kita nak exit the bunker? Adalah kita pergi ke pintu keluar. Okay, apa ni? Caution, watch your step. Sorry, lidah saya agak kering. Boleh tolak tu. Oh, galip tak. Pintu keluar. The green. Tengok ya, sahabat-sahabatku yang menonton, indah sungguh game ni. Penuh dengan kehijauan. Memang sangat-sangat cantik tempat ni.
Jimmy memang cantik. Lagi pendapat Raif ni lah. Korang tak tahu lah. Setiap orang ada pendapat beza. Macam Monster Hunter. Sebab setengah orang suka, setengah orang tak suka. Sebab diorang tak hati main. Sorry, kena mention Monster Hunter buat. Macam Ark. Oh, nak main dia. Tapi main kat PS4 lagi. Minta maaf saya cakap Ark Survival Evo. Dia cakap apa? Sorry, tengok WhatsApp ni. Okay, sekarang ni misi kita adalah rescue civilian. Menyelamatkan orang awam. Misi kedua kita, memusnahkan Corp properties. Barang-barang apa semua bangunan ke tempat milik Corp kita destroy. Lepas tu, mission yang ketiga adalah complete mission. Misi itu adalah complete misi. Dan yang terakhir sekali, liberate Corp outpost. Misi kita yang sekarang ni. Tapi sebelum tu, apa kata kita menikmati suasana... Cara dia pergi. Oh, dah wireless. Tapi wireless takkan bateri pun wireless. Wah, tak lekat. Apa tu? Petas tu boleh buat bagi bunyi macam petas, tapi untuk kamera ni dia tak boleh dia macam simple ni. Tak apa, kita boleh abaikan mungkin sebab baru keluar nanti dia tak penting, tak apa. Kita main dulu. Okey, sekarang ni kita kena liberate Dutch Island. Kita kena liberate Pulau Belanda. Oh, cantik, tak boleh kena jalan-jalan juga ni. Oh, boleh take. Apa ni? Mustard. Lalu mustard kita makan dalam burger McD je. Okay, tempat dia cantik. Apa kata kita terus ikut jalan ni. Kau kita rasa sesat. Bagi kawan-kawan, aku tahulah macam mana game aku. Macam mana game dan... macam mana aku selalu sesat dalam game walaupun dah bagi map. Wish. Kita selamat korang, kita selamat korang. So sekarang kita selamat korang. Oh, ada orang situ. Ada orang kat sana, so kita pergi naik atas ni. Mana tahu ada panah ke, ada senapang ke apa kan. Oh, ada tali. Apa ni? Ada rokok. Ada rokok. Apa kita nak buat? So kita ada. You can't resist the father's will for long. Talk, sinner. Apa ni? Saya dorang ada apa? Minta jangan bagi Molotov eh. Kau mati sekali. Oh, Allah mati. Okay, jangan serang. Jangan serang guna scope eh. Kita ingatkan boleh buat apa tu? Macam Assassin's Creed tu, daripada atas. Kosak! Tak boleh eh. Tak boleh, eksperimen gagal. Eksperimen kita yang pertama gagal. So aku anggap je kegagalan ni satu kejayaan. Aku nak baling batu pula dia. Oh, ada. Aku lupa ada pistol. Okay. Assassin's Creed style, fail. So kita buat cara apa? Cara Rainbow. Yeah, Rainbow style. T-back sikit. Rainbow style T-back sikit. Oh, sorry ya kak. Itulah, lain kali jangan buat jahat. Apa ni, throw item. Oh, try to cook them. Lain kali jangan buat jahat bang.
Eka. Tapi pelik lah. Kebanyakan musuh kali ni perempuan. Dia nak bagi kata perempuan pun boleh jahat juga. Sekarang ni kan mana-mana dengan soal perempuan. Sekarang ni kan orang dah cakap apa tu? Men and women are equal. So perempuan dan lelaki boleh jahat. Oh, buat apa ni? Look, look, let, move body. Oh! Come on, a little help here, please! Itu bukan jahat bang, nak bunuh macam tu je. Duduk sini. Duduk. Okay. Okay, sorry lama sangat. Sian orang tu. Tidur bersama, tak apa. Boleh daging. Matilah kau dengan aman. These loony fanatics are out of control. If you want to protect yourself, I think there's a prepper stash near the boathouse. Should have some good gear squirreled away. Okay. Boom, tak ada. Pistol dah ada. Tapi kita ada senapang kita ambil tadi, ya. Buat jahat lah. Eh, nanti je. Bagi mana? Okay, sekarang ni kita mesti kita Liberate Dust Island. So, kita kena selamat ke semua orang. Alhamdulillah ada logo atas kepala aku tu. So, kita pergi ke sana 81 meter. So, kita kena selamatkan lagi tempat ni. Dia jaga juga. Dalam hutan ni ada harimau, ada itik. Tapi harimau tak bahaya lah. Itik lah bahaya. Eh, itik pula. Harimau bahaya. Itik tak bahaya lah. Bahayanya harimau. Eh, Far Cry ni haiwan yang paling bahaya dalam hutan tu beja. Ah, beja ke? Far Cry 4 lah. Beja tu boleh bunuh orang. Apa tu? Boleh menghuru-harakan satu kampung. Seekor saja. Oh, ada gliding. Ada gliding. Zipline. Johnson Lookout Tower. Location discovered. So, macam nak panjang naik atas. Nak mission ke? Sama juga kan. Apa yang nanti kita buat. Sama sambil tu. Cantik lah gambar dia. Dia punya view, dia punya pencahayaan, dia punya reflection, dia punya mendera, dia beralun. Tapi kalau nak rasa lagi lawa masa main demo dekat ni. Demo pakai PC. PC stop time testing. Lawa betul tak, sampai PS4 fat ni pun tak boleh support. Frame rate dia jatuh. Great Dust Island bermula dengan dia punya tahu kan. So, dalam ni ada borang. Ni aku punya member ke? Jahat ni tak tahu aku bunuh lah. Member! Taik! Itulah, tak tengok lagi tu level dia ripping SP gun tu. Aku nak bawa bunuh tu. Tembak ke apa tau, buat suspense. Apa benda telefon ni? Oh, dia Henry. Dia orang nak baca lagi. Oh, Pam! Okay, jom kita buat mission. So, tadi kita nampak orang kat sini. So, kita akan buat flying fork. Itu misi kita daripada awal. Handgun ammo. Bek ni besar ambil apa handgun ammo. Salah jeep line ni aku nak pergi jeep line dia tu. Aduh tak apa. Jeep line ni. Oh. Yang kali pergi jeep line lagi. Ini pasang. So map dia macam ni eh. Macam 3D sikit map dia. So
kita kena pergi ke ni. So kita set waypoint pergi ke mana ni, apa ni, dust bunker yang tadi Johnson lookout tower. Lookout tower ni semua baik ya, kat shrine punya temple. Benda tu sebenarnya nampak semua. Oh ni pak tadi ya. Oh, ingatkan bunuh orang. Baca Hi Mac. I tried to get into the underground tunnel, but a pipe burst and float everything. I have no idea what still is available. No, we need to just do that. Oh. Sunken. Dalam rumah ni dah bunyi lagi. Mana aku tahu sebab aku tak tahu. Oh, dah je. Tak ada aku boleh masuk kan tu. Apa sahaja tu terjun. Wuih. Oh. Bagus. Kunci letak sebelah pintu. Kena masuk sekali baru benda tu boleh interact. Thank you.
Kita tahu mungkin tu pun tu. Okay, masuk. Air makin dalam. Masuk. Fun completed. Oh, aku buat side mission kot ni. Aku tak tahu je. Buat mission punya ada. Oh, duit banyak. Kaya pakcik, kaya. Kaya pakcik. Apa tu? Belacan. Pakcik kaya. Apa ni? Ni boleh craft tu. Blah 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 blah. Boleh craft. Oh, cantik. Oh, aku dah satu boom. Sekejap balik boom tu. Aloh. Oh, aku lupa nak. Aku dah nampak dulu nak. Aku. Dia ada banyak napang ke? Apa yang aku buat? Ini yang pada aku. Okay. Oi, aku boleh boom. Kita boleh boom. Okey, lepas tu misi kita pergi ke top sign. Atau tu je. Okay, ability macam-macam kita kena unlock nanti. Main online eh. Dia selalu lepas habis prolog baru boleh lah main co-op. Testing. Itu tanah apa? Yes. Eh, pening kepala aku, pahal ni. Kepala aku pening. Pahal ni. Oh, kena letupkan dia ni. Dia lama. Nak keep. So, apa? Dia lama, kita ada boom dia. Pisau. Astaga, ini pisau apa? Semua tak ada. Nak bakul dia ni.
Oh my god. Eh, macam nak bagi benda ni meletup eh? Kena tembak banyak kali. Tak ada senapan. Oh, pistol, aku ada pistol, aku lupa. Astaga. Aku lupa aku ada pistol. Jangan tengok dekat-dekat. Aku dah tak buat dah. Lupa aku ada pistol. Macam tu angin ni, masuk angin tu ni. Baik, tapi tak seksi tu. Tu angin. Sorry bang. Apa? Oh ni yang baik. Macam ni kita main. Apa ni, gampang hari go to fishing dock dan mancing. Saya ingat yang tembak itik-itik. Dengar je itik, itik yang tak ada. Tinggi dah kena panah nak tinggi tu. Umpan. Oh, tak kena. Haha. Password. Eh, macam orang sama tadi. Kembar lah. Thank you, Dad. Kita kan kita kena bantu bersama manusia. Itu pun siap dia. Ini apa ni panah? Sama panah dengan aku tadi. Ingat ni nama Aaron. Aku tengok ini tadi. Aku keluar Aaron. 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 Sama je. Sama je. Dalam aku pun Aaron tapi Ajis. Dia kerja. 20 sen sejam lah boleh. Ah, bagus. Ini kita nak pergi ke Forest Research Station. Kita nak pergi sana. Oh, ada yang ada pulang balik ni. Itu kau dah pergi dulu lah. Oh, belum. Berapa tahun lagi? Punya plan plan nak co-op untuk first stream ni tak dapat lah. Tak dapat. Tak tangguh lah. Tak dapat nak nolong lah. Press left trigger, left trigger, left D-pad to order your gun for you to move to the target location. So ni nak pergi ke target location. Oh, dia tu. Okay, untuk apa ni? Tengok tu, tengok tu dia tag. Detektor. Tak tengah apa yang dia ambil detektor, tak tengah apa. Shhh. Enemy spotted. Tahu lah aku yang spot. Oh tu, sayang. Go on, go on. Move it. Get my back. No problem. Boy, do you want to keep on coming? Hmm. Well. Oh. Oh.
guy, I'm going out with dignity. Making a move. Ready. I know how this is gonna end. Eh, matang mati. It won't be me. But someone can stop them. First my family and now me. Okay. Mana muka? Aaron. Mana sini? Bro sini. Mana sini? Leh bro. Tembak. Aku suruh tembak lagi belakang. Dia tak tembak lah kalau kita dalam skirt ni. Dia suruh tembak, aku dah kata. Aku dah beritahu dia, tembak orang tu. Lari. Aku rasa dia tak sanggup bunuh orang. Aku rasa dia baik lah. Tak apa. Maafkan. Aku ada dua je panah ni. Macam mana ni? Radar dia tu. Over dia ni. Tepi sikit boleh tak? Man, thank you. Seriously. Faham ni? Dia lagi keliling semua. I'm following you. So, kita boleh create apa-apa tak? Aero tak boleh kena ambil. So ni semua kena unlock with the perk. So macam mana nak unlock perk? Kita tekan option dulu, tengok. Oh tak ada apa, tekan touchpad pula. Map ni jernuh. Booster Aaron Kitten. Ni kita punya tadi. Inventory kita ada semua ni. Oh kita boleh customize balik karakter kita. Okay, sebab kita tak tahu nak buat macam mana. Rambut je sama lah bang. Nanti je lah agak. Oh duit. Agak dorang simpan duit macam tu je. Letak atas meja beribu. Tebal. The cult's been creeping around the island for weeks. Looks like they're trying to set up a base of operations at the old ranger station. Push, honey. The music. Apa ni? Aku macam dia macam hayal. Aku si cakap ni. Kita check tempat ni. Apa ni bari? Aku tembak ni. Bang, bahasa tu jaga. Rocket launcher amo. Rocket launcher pun tak ada. No smoking. Eh, faham ni? Aku macam hayal lagi. Oh, dia ni ada. Oh, barrel ni berdarah tu. Mistake mungkin. Oh, sorry bang. That's sorry, not funny. Sorry. Oh. Oh, ho, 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 ho. Apa benda berada ni? Kita pergi tameng. Ada motor ke TV ke apa boleh naik? Aduh.
Boot kan? Boot ni tak ada skin tu lah bawah ni. Kalau aku jumpa Rimo apa tengah jalan ni tak kena ni. Baik aku ninjak. Aku kena pergi sana. Sini tak ada aku dah. Kah? Ni tak berada ring tadi. Gunung. Gunung di sana. Rasa buaya tak ada ni. Masih selalu lagi tak ada buaya. Ya, ring tak ada gunung. Uloh! Ini uloh ni. Kenapa aku takut macam ni? Ini smoking, so kita pergi ke top tu. Top. Haa, ni aku punya bekerja. Aku kerja aduh saya tu buat ke sana tu. Okay. Ada berapa biji panah. Selamatkan. Mana berada tu? Risau orang tu pun tak apa sampai lagi. Tembak lah salah seorang tu. Dia akan buat stealth mission. Nah, hari ni aku jadi Sam Monay, the ninja boy. Eh, yeah, no, the ninja boy. Tak. Sam Monay. The Whisper of the Wind. Batu tak ada aku nak paling. Oh. Ada, tekan L2 D-pad bawah. Tekan nak kena bawah je. Oh, tu dah boleh. Perempuan banyak dia jahat tapi. Balik perempuan daripada budak-budak. Banyak batu. Kena plan lah aku kalau main dengan kau, aku nak balik batu kepala kau. Tengah plan baik-baik. Tiba-tiba batu muncul dari belakang. Keep looking. Yeah, keep looking. Apa benda yang aku buat? Hey, Peggy's over there. Come on out, pal. Ah, come on. Okay, tu sana sana, boleh ana, boleh ana. Tu dekat mana? Oh, ni heavy. Oh,
Okay. That's right. Kejap aku tak sampai. Baru sampai kejap aku. Dari di end je. Kejap aku sangkut ke mana. Haa. So kita dah selamat ke tempat ni. Oh, there's shot. Ooh, something. Next step is clearing up the radio signal. My CB's on the fritz. I can't get a hold of anyone off this island. The radio tower near the south shore must be busted. You think you can take care of that for me? Yeah, I think I can. No holla. Ini apa tu? Hai. So sekarang kita pergi radio tower. Sebelum kita pergi radio tower, kita tengok dulu ada apa. Ada map. So kita ada region ni punya map. So kita biasa buat sini internet semua dah tak ada lah. Diam lah. Sorry. Tepi lah. Interact. Hey Lance, I'm not sure what to advise. Ini kan James Bond punya peralatan dulu. Sama dulu dengan peralatan dulu. Crop loss saved by chase. Flash of mass crop is me dead. Bang. Anyway, those folks from Eden's Gate could potentially be charged with trespassing. This here weapon off a dead piggy. If you give them a harsh word and a hard stare, they'll back off. Cause I did feel just what happened, didn't it? Di bawah. Kalau sini, terima kasih. Sampai sini saja perjumpaan kita. Semoga kita jumpa lain kali. Ini masa aku. Tadi dia bukan orang. Tengok kulit putih tadi. Ini cuaca panas tu. Ini berduka lah. Dia lama sangat kot sangkut air dia. Hitam tu. Apa benda ni? Kau beli ke apa ada biru tak pandu orang ni? Okay, memang dia itu aku lupa. Sebab aku tak pasal. Nanti kita tengok balik kat dia live stream. Hai. Okay. Ya, tempat apa ni? Boleh masuk tak? Dia semua benda-benda pelik pelik tu boleh buat. Oh, was that apa? Dah memang tumbuk benda tu depan kau kan? Okay, boleh masuk. Aduh. Sakit pun tangan ni nanti. Ambil. Oh, pintu. Okay, required. Ada kunci tak bro? Oh, kat atas aku naik. Tak naik lah. Tak boleh tengok ada tower ke menara ke apa. Cuma kena naik. Oh, dia punya tak tahu kemalangan. Lagi suka ni daripada Ghost Recon Wildland. Tapi benda fog eh. Ghost Recon Wildland tak sedap mata menang. Yang sedap di mata dan di hati. Turun ke jiwa. Tinggi eh. Okay. Oh, jangan jatuh.
right. Das Island Liberated. Okay, kita dah lepaskan Das Island daripada Pope Joseph punya pegangan. Benda tu. Gila besar. So ni mana besar dah. Dan tu dulu Nogah ni. Oh, ada adik. Tapi kan dia kalangan aku kan. Dia pakai 4 lagi besar daripada pakai 5. Ni kita tak tengok lagi dia punya fizikal. Sebab kita tengok macam pulau adik pun dah besar lah sebenarnya. Tapi kita nampak sini kecil je. Kita minta tak, tak kosong lah. Is map besar tak beli, tapi tak kosong. Face region. West to the Holland Valley. John Seeds just rolled in there and has taken everything in the name of the cult. Food, supplies, and worst of all, people. I'm picking up plenty more calls all over the county. I'll keep you posted on anything that'll be useful. Ah, Boomer! Kita pergi selamatkan Boomer! Oh, 3D map. Oh, kita kena pergi sama ke bumi. Kita pergi bumi. Kita pergi jumpa bumi. Kita nak pergi selamatkan bumi. Anjing paling popular dalam siri Far Cry 5 ini. Oh, dah dapat trofi The Spark. So, it's prologue. Ini mission terakhir kita untuk live stream ni. Kita nak pergi selamatkan Boomer. Bijuk-bijuk Boomer juga. Kita selamatkan Boomer. Last mission of today. We are all sinners. Okay. Boomer. Oh, ni John Seed. Nama tak artis apa tengok. You, me. Even the father knows deeply of sin. It's a poison that clouds our minds. What if I told you you could be free from sin? What if I told you that everything you ever dreamed could come true? What if I told you that everything could be overcome if you embraced an idea? That freedom from sin can come from the power of just one word. Tu apa? Apa nama tu? Yang Deadpool? Apa? Oh, Yes Man tu? Haa, Ryan Reynolds. Ada. Tu Ryan Reynolds jambang tu ni. I am a sinner. Yes. Kayak perempuan tadi tu. I wish to be unburdened. Yes. I must be. Dia tangkap awal. Redeemed. If you're watching this, know that you have been selected. You will be cleansed. You will confess your sins, and you will be offered atonement. Don't worry. You don't have to do anything. We'll come for you. Welcome to Eden's Gate. Ini memang psycho. John Seed's got your partner Hudson. She's in a world of shit, kid. Ini psycho. Kita nak pergi sama kat Buma. Buma tunggu aku. Buma tunggu abang. Sekejap. Kita pergi. Aku dah ada. Oh, aku tak ada lagi glider. Ada boat.
That's it. Kena bawa book. Oh, boleh bait. Okay. Salah tekan. Apa tu? Apa tu buat? Selamat kawan tu. Hai. Jauh sangat kot. Ui, apa tu? Kambing apa tu? So. Wah, lebut. Selangor dia. Oh no. Listen up, kid. The valley is turning into a war zone. Cults taking food, goods, equipment, whatever they want. Even people. John Seed is forcing them out of their homes and making them join the cult. Hey, man. Oh, you. Okay. Hush, mata putih. Biar aku kan. Oh, ada orang belakang. Mana aku tak nampak ada orang lagi. Oh, anjing ke? Ya Allah, anjing. Bunuh anjing. Aduh, aku dah tak suka bunuh-bunuh anjing. Oi, siap balik. Oh. Kena pakai senapang pula ni. Buat senapang ni. Okay, brother. Okay. After the shit went down, I heard Merle took his truck over to Silver Lake Trailer Park. You don't have to do this. Takut. 60 meter ni buat lah. I thought I was a goner. Tua kan? Kau buka sama orang kau pun nak test je. Kat sini. Bising lah. Push. Tak tahu ada option nak push, aku nak push sendiri. Aku punya boleh push. Apa benda pula nampak aku ni? Kacau je lah misi aku sama ke bumi. Ni buat apa ni? Tak. Kena pergi bumi lah. Kena pergi bumi. Tak kira semua ni. Tak risau pun. Weh, tidur ke? Cerah live. Ada orang tidur. Okay, okay. Tengok kiri tak ada ni. Oh, ada orang. Oh, ada orang. Ya, selamatkan Buma. Buma, tunggu aku. Oh.
Safe and bye. Safe and sound. Orang kita tak payah still ke apa, kita terus orang macam rainbow. Oh, so sama dengan boomer. Panggil bantuan. Okay, boomer. Apa yang aku buat? Tomei dia, kita selamatkan boomer. Okay, kita dapat boomer. Kita dah dapat selamatkan boomer. Saya mission man best friend. So sampai sini saja kita live stream. Tunggu gameplay pun tak tahu macam mana untuk awal ni lah. So kalau oh, hey kid. Hey, Mona. Hey, Mona. Fucking seed family. But I'm glad to hear you ready. Let me tell you, that dog, he'll sniff out trouble. And watch your back better than you can believe. Bagus bom, bagus. Siapa pula mati tu? Siapa bang? Kena habiskan video ni. Jangan mati dulu, jangan mati dulu. Okay. Jom boomer. Follow boy. So sebab kita pun dah habis main, sampai kita cakap tadi sampai sama rumah ni kita nak habiskan last scene, setelah scene saja. Terima kasih sebab menonton. So untuk episode 2 nanti kita mungkin akan buat live atau gameplay live, tapi kita akan main secara co-op dengan Zero Neo ataupun hantu hutan. Okay, apapun like video ni, subscribe channel ni, share semua. Terima kasih, apa tu je. Assalamualaikum.